Ok, buat nombor kerabu kangkung. Tapi mana yang kangkung ada sikit je, jadi buat tukarkan dengan sawi. Ok, ini ada kangkung, bahan-bahan dia adalah kangkung. Dia buat ada campur sawi sikit, kita akan goreng dengan tepung. Sorry, misalnya tepung. Tepung yang awak gunakan adalah tepung beras. Tepung beras. Untuk salutan dia, tepung beras dicampurkan sikit dengan kapur makan. Dan juga garam lah. Itu untuk gorengan dia. Untuk dia punya sos dia, awak perlukan bawang putih 12, cili padi 3 biji dan cili besar 1 biji. Ketiga-tiganya kita tumbuk. Mula kita buat sos dulu lah. Senang. Tumbuhkan cili bawang putih sehingga lumat. Masukkan cili padi. Tumbuk juga sehingga lumat. Masukkan cili besar. Tumbuk sehingga lumat. Untuk menambah lagi rasa, boleh juga dicampurkan dengan sos cili. Kalau nak lah. Tumbuk semua bahan untuk sos ni sehingga lumat. Bila dah lumat macam ni, masukkan gula. Mengikut cita rasa kita, 2-3 sudu pun ada. Sedikit garam. Tumbuhkan semuanya. Sampai betul-betul lumat. Bila dah betul-betul lumat macam ni, dah berair. Tambahkan air, sedikit air. Dia guna setengah cawan air. Dan tak nak terlalu buka, tak nak terlalu cair lah. Ok, seperti ni lah sosnya. Terus siap lah. Kita boleh letak dalam cawan. Dalam okay, ini hasilnya sos untuk kerabu kangkung. Ok, kalau tepung ni kita perlu tepung beras, sedikit air. Sedikit kapur makan. Sedikit garam. Dan sedikit cukup rasa. Ini hasil dia, tepung yang telah dibantu. Kerabu kangkung.